You ready, mate? Ain't wall that hurrah, ain't wall that hurrah, ain't wall that hurrah, sniper now go light, sniper now go deal light. Diva Boma, Diva Boma. Hold back with Bale, hold back with Bale, you know Bale, hold back Bale, deal. Lava, I'm a deal, I was selling a lava, selling a lava, sniper now go lava. Homa ba ba ule ule homa ba homa ba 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 homa ba mata wata wata wa kime jira ba ule andu ge ki ma ki de ya ya la na ago to la homa to la ko ri pa ne bi ago shi ba ago shi ba ago lo shi ba shi ba la ago lo shi ba la ge shi ba la ge ago shi ba la ge Kenal, kenal, kenal. Poi, poi, poi. Diom ni dah. Ayat, ayat ni dah. Jadi. Poi ni dah. Kau kan ni, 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 ni sa, ni sa. Jual lah. Ni sa lah. Jual lah melu ni mah. Kau, kau lu kau. Si Madrid, si Madrid, si Madrid jara. Kau ni yang mau boleh si Madrid jara be. Hey, hey, chini mai ni, no, aku nak sah tiga sah, no, aku mah nak sah tiga sah mai ni, tapi ni. Apa aja lah ni mah? Dua, dua tak? Dua, dua. Ah, hobi. Dua labu bau ni, si kau ni. Kume kolo ni, sotiru orang mula lenda cha, lenda cha. Apa mula lenda ni dah tahu na be? Pisau. Ah, pisau ini balik. Pisau yang sebil. Sedih ni, macam macam. Si kong ni pergi sini ada yang ni. Di sini mahu tu lah pergi sini ada. Si kong ni bingkai dia ada, kong pun lagi ber. Ayah lagi. Hmm, aku bukanya. Ayah. Jual ada sih dan nak beli dah no. Kami ni dong kong pasal apa lah? Ah, ada apa? Luar ya. Ini tu kami ni, ini tu kami ni. Ini tu kami yang cuit dia. Tanya. Hey, I'm low. Give me your 20. I'm low. Give me a minute. Give me a minute. Ha, energy ada ni lah. Di kau ni energy ni cair lah. Energy ni cair. Di mana tu? Kau ni ya, ojek ni. Ojek ni. Ojek ni. Kau ni di.